لمبايوع القران دكتور دكتور سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian kita melihat pada ayat 33 dan seterusnya dari surah Rum bagi kalian mikir tafsir bin kasir turun muka pada jilid yang ke-7 muka surat 240 a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa idza masanna sadurun da'u rabbahum munibina ilaihi thumma idza adzaqahum minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun am anzalna alaihim sulta سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون صدق الله العظيم dan bila manusia sentuh ada satu bahaya maka mereka menyuruh Tuhannya dengan kembali bertaubat padanya kemudian bila Tuhan merasakan kepada mereka barang sedikit rahmat daripadanya tiba-tiba sebahagian daripada mereka mempersekutukan Tuhannya sehingga mereka mengingkari akar rahmat yang telah kami berikan kepada mereka maka bersenang-senanglah kamu sekalian kelak kamu akan mengetahui akibat buatanmu atau pernahkah kami menurunkan kepada mereka keterangan lalu keterangan itu menunjukkan kebenaran apa yang mereka selalu mempersekutukan dengan Tuhan. Baik dalam ayat ini kita dapat melihat bagaimana Allah SWT memberikan khabar tentang manusia yang berada dalam keadaan tersepit. Bila dalam kesahan mereka berdoa kepada Allah SWT, tiada sekutu baginya. Bila dilimpahkan bagian nikmat maka segolongan mereka yang berada dalam keadaan lapang kesenangan ini tiba-tiba melakukan syirik kepada Allah SWT semula. Kata Al-Imam Fakhruddin Razi dan tafsirnya bila kita lihat ayat yang digunakan oleh Allah SWT kat sini. Azaqahum dan masanna sadurun ini perkataan yang guna dalam Quran setiap kali menyentuh tentang perkara yang namanya musibah penggunaan perkataan yang Allah pilih amat teliti halus dan sangat menarik kerana Allah menggunakan perkataan massa Massa ni kalau dilihat dalam bahasa Arab ia merujuk kepada makna sentuhan menyentuh makna nak menceritakan sedikitnya walau kena sedikit keresahan mereka telah pun mengeluh bayangkan kalau kita pagi-pagi nak mengayun setrika baju kita pun onkan ayun itu maka kita merasa sedikit di bawah permukaannya dah panas ke belum kita cuik sedikit itu namanya masa yang masuk itu juga kalau kita nak buka muka surat sebuah buku mungkin ada kesahan sikit maka kita menyentuh sedikit bahagian air liur kita dan buka itu namanya sentuh maka setiap kali perkataan yang merujuk kepada ujian di dunia yang menimpa manusia semuanya bersifat masa yang masuk maknanya sentuhan menggambarkan sedikitnya dan seterusnya kita dapat lihat di sini perkataan summa idza adzaqahum min rahmah adzaqa datang berkaitan zauq tazawuq kalau kita belajar bahasa Arab ini zaqa ini merujuk kepada yusta'malu fil qalil. Sebagai contohnya kita tak boleh kata ana azuqu ta'aman kathiran. Saya makan banyak betul. Sepatutnya perkataan zaqa yazuku ataupun zuqtu ni kalau kita sebut perkataan ma zuqtu fi baitihi ta'aman kata Imam Fakhruddin Razi. Saya duduk rumah dia bahari hari sedikit makanan pun dia tak bagi pada saya. Ha, begitu maksudnya kalau perkataan zaqa yazuku tu merujuk kepada sedikit. Kalau banyak kita merujuk kepada akal ayat kululah. Jadi nak menggambarkan wa idza masanna sadurun da'u rabbahu munibina kalau manusia dia sentuh oleh sedikit kesukaran maka dia mohon kepada Allah SWT dia berdoa kepada Allah SWT kembali bertaubat padanya ni pelajaran kuliah yang lalu kata inaba Tauba. mereka kembali kepada Allah SWT suma iza azaqahum minhu rahmah bila dia beri sedikit rahmat dunia ni walau hebat macam mana sekalipun ia bersifat berakhir ia bersifat sementara sebab itu dalam Quran menyebut dunia ni sebagai ajilah faniyah dunia perkara yang bersifat dekat dan dia pasti akan berakhir maka dibandingkan dengan nikmat akhirat apa sahaja yang diperoleh walaupun oleh seorang raja sekalipun orang kaya sekalipun orang paling kaya di permukaan bumi sekalipun ia disifatkan oleh Allah sebagai azaqahum min rahmah Allah beri sedikit saja rahmat dekat dunia banyak macam mana sekalipun nak bandingkan nikmat akhirat dia tidak akan dapat mencapai satu per seribu pun daripada nikmat di akhirat maka dengan sebab itu penyebutan rahmat dalam konteks dunia Allah menggunakan perkataan azaqahum min rahmah dan juga kita dapat lihat dalam ayat-ayat Allah seperti dikemukakan dalam tafsir al-Kabir oleh Imam Fakhrul Razi ini beliau menghimpunkan ayat-ayat lain yang merujuk perkataan ZUQ ini ataupun azaka yudhiqu ataupun zaka yadhuqu ni Allah menyebutkan dalam surah al-Qamar dulu kita pernah pelajari surah al-Qamar di Aikim ini tahun-tahun yang lalu Allah menyatakan ZUQU masa sakar rasakan kamu sentuhan api neraka dan surah al-Kabut yang, yang lalu kita telah bincangkan ayat yang kelima ZUQU dhuqu ma kuntum ta'malun ta rasakan apa yang kamu lakukan nanti ada peluang kita masuk surah Duhan ayat ke-49 Allah menggunakan perkataan Innaka yazuku juga satu fi'il amr zuk innaka antal azizul karim rasakan itulah kamu di dunia dulu merupakan orang yang dihormat yang dimuliakan sekarang kamu rasa akhirat ini hukuman yang dikenakan untuk kamu tadi saya dah sebutkan pada tuan-tuan bukan -tuan, -tuan zaka yazuku tu merujuk kepada sedikit dalam konteks makan saya tak rasa sedikit pun makanan dia saya dulu umat dia berhari-hari sekali pun dia tak bagi saya makan itu maksudnya ma zuktu fi baitihi ta'aman kalau kita kata demikianlah jadi kenapa pula dalam konteks akhirat Allah menyebut azab ini kena kepada kamu musyrik dengan perkataan zuku ni ya kerana dikatakan li anna azab Allah al wasil ila al abdi ila rahmat al wasila ila abidin akharin fi ghayatil qillah maknanya azab yang Allah kenakan kepada hamba yang layak mendapat siksaan dan menderita ni nak dibandingkan dengan rahmat yang dikurniakan kepada hamba yang lain itu terlalu sedikit nisbahnya jadi demikianlah dapat kita lihat perkataan yang digunakan oleh Allah sudahlah untuk kita fahami penggunaan ketelitian pemilihan perkataan-perkataan ini merupakan satu Jizat yang hebat seperti mana yang disebut oleh kutub dalam tafsir fizy al-Quran begitu juga dalam huraian beliau dalam tafsir fanni dan lebih Seribu tahun lalu ditulis oleh Abdul Qahir al-Jurjani dalam buku beliau tajulalailul ijaz dengan asrarul balagha mana kekuatan yang ada pada pemilihan perkataan perkataan Al-Quran ini sungguh luar biasa kerana setiap perkataan itu Dihubungkaitkan kaitkan dengan tema utama surah yang mana dalam konteks surah rum ini menceritakan tentang kepimpinan kekuatan kekuasaan bahawa negara yang kuat bayangkan raja yang hebat itu mampu mendatangkan apa saja untuk dinikmati makanlah seenak-enak makanan yang ada ini semua merujuk kepada pemilihan perkataan-perkataan yang berkaitan dalam tema yang menjurus kepada kepimpinan kekuasaan yang digambarkan musi dua empire yang pernah ada sebelum Islam jadi tuan-tuan hati dan dikasih sekalian kita lihat perbezaan laras ayat yang ke-33 ini yang sedang kita bincangkan ini dengan ayat daripada surah Al-Ankabut yang lalu masih ingat tak surah Al-Ankabut ayat ke-65 kita pelajari tentang sifat manusia ni yang berada dalam keadaan keributan, kelam kabut dan sebagainya bila mereka tiba satu ujian. Itu ayat Ta'awuz billahi minasyaitanir rajim. Falamma najjahum ilal bari idzahum yushrikun. Apabila Allah menyelamatkan mereka bawa ke daratan, ni orang dalam laut ni dalam kegemparan, ketakutan datang badai taufan membantai perahu atau kapal ataupun bahtera mereka. Kemudian datang perintah Allah untuk diselamatkan mereka. Maka mereka pun dapat sampai ke daratan. Tiba di daratan mereka melakukan buatan syirik semula kepada Allah padahal dalam keadaan ketakutan tadi kegemparan itu mereka semuanya mentauhidkan Allah swt. lihat laras ayat ini berbeza daripada ayat yang kita sentuh sekarang ayat 33 surah ar-rum wayla masana sadurun da'u rabbahum munibina ilaih. thumma idha azaqahu minhu rahmatan idha fariqu minhum bi rabbihim yushrikun di sana dalam ayat al-ankabut ayat 65 itu falamma najahum minal bari idza hum yushrikun di sini thumma idha azaqahu minhu rahmatan idha fariqu minhum bi rabbihim yushrikun kenapa ada sebutan fariq di sini tidak ada di sana. Untuk mengetahui tuan-tuan, setiap kali disebut perkataan durun dalam Al-Quran itu merujuk kepada satu kemudaratan, satu musibah, satu ujian yang bersifat besar. Boleh kita anggap macam global lah. Contohnya apa? Contohnya banjir, contohnya kemarau, contohnya puting beliung, contohnya masalah-masalah yang berkaitan dengan ekonomi, inflasi dan sebagainya. Jadi ini disebut sebagai durun. Jadi dalam konteks perbezaan ayat ini dengan ayat 65 Surah Al-Kabut yang lalu, di situ mengkhususkan musibah yang berlaku kepada orang orang dalam lautan saja. Orang yang mengalami ketakutan ketika datang ombak besar ataupun puting beliung ataupun sesuatu yang menakutkan taufan ke badai ke ribut besar di laut ke. Maka itu khusus untuk satu golongan. Kalau nak dibandingkan dengan yang ada di permukaan bumi ni yang mengalami berbagai-bagai bentuk ujian, tentulah yang ada di permukaan bumi ni lebih banyak ujiannya. Maka disebut oleh Allah di sini durrun kerana ia merangkumi banyak bentuk ujian yang berlaku. Iaitu kalau kita perhatikan apa yang menimpa mereka di permukaan bumi ni di atas daratan ni ini, ini membawa kepada banyak lagi bentuk ujian nak dibandingkan dengan dalam laut. Jadi bila di situ disebut dalam ayat yang ke-65 surah Al-Kabut Allah menyatakan idza hum tiba-tiba mereka itu melakukan buatan syirik kepada Allah SWT bila dah sama. Di sini idza fariqum minhum bi rabbihim Nak dibandingkan golongan yang mendapat ujian yang berada di daratan dengan contoh-contoh yang tadi kemukakan tadi banjirnya, taufannya, kemaraunya, inflasinya, apa saja perkara yang berlaku penyakitnya. Maka tentulah yang menimpa manusia di daratan lebih banyak daripada yang berlaku berlaku setengah-setengah kisah di lautan. Maka dengan sebab itu Allah menyebut perkataan idza fariqum minhum bi rabbihim yushrikun kerana jumlah di sini lebih besar daripada di sana. Maka dinyatakan perkataan fariq bagi merujuk kepada golongan manusia yang engkar di kalangan yang ditimpakan ujian ketika mereka berada di tempat tinggal mereka. Maka di sini disebut perkataan fariq tidak disebut di sana. Jadi seterusnya kita lihat li yakfuru ma ataynahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Sehingga mereka mengingkari akan rahmat yang telah kami berikan kepada mereka maka bersenang-senanglah kamu semua kelak kamu akan mengetahui akibat buatanmu ini dalam bahasa Arab kalau kita belajar ia merupakan satu bentuk tawa'ud ini kata Imam Ibn Jadid Tabari yang tafsirnya dia ta'ala una mutawa'idan liha'ulail musyikin ladhina akhbara anhum annahu idha kashafad dura anhum kafaru ini satu usub yang namanya tawa'ud ini adalah satu yang disebut dari sudut bahasa Arab sama ada lam ni merujuk kepada lam kai ataupun lam al-amar untuk qasad dia adalah wa'id dan juga tahdid dan tawaud ini tadi dan mungkin juga dia merujuk kepada lamul aqibah ini merujuk kepada muhlah jadi merujuk kepada satu tempoh yang diberikan dan dinamakan juga dengan lamul maal ni kayanya bahasa Arab untuk tuan-tuan lihat di surah Arabnya lam ni sama ada merujuk kepada lam kai ataupun lamul amr yang bermaksud wa'id dan juga tahdid tawaud ni tadi seperti kata Imam Yajir Tabari atau merujuk kepada lamul aqibah dengan sebab itu mereka kufurlah kepada apa yang kami berikan dengan sebab apa segala macam nikmat yang kami berikan masih lagi kamu nak mengingkari ya, silalah untuk kufur kepada Allah SWT ini dipanggil juga dengan lam al-ma'al al. jadi khitab ini tujukan kepada mereka yang telah pun ingkar pada perintah Allah SWT maka Allah menyatakan fatamata'u fasawata'lamun maka begitu juga di sini pun makna lagi sekali tahdid lagi sekali wa'id maka bersonok-sonok lah kamu kerana kesonokan kamu semuanya terbatas semuanya akan ada endingnya semuanya akan ada ujungnya selepas itu kamu akan mengalami pelbagai bentuk hukuman dan ujian yang menanti kamu kerana dunia yang kamu sangkakan panjang betulusan itu semuanya akan berakhir. Maka peringatan yang dinyatakan ini fasaw fata'lamun. Ini akibat daripada tamatur yang zail. Tamatur artinya kamu gembira dengan nikmat yang kamu rasakan berpanjangan itu sebenarnya dia akan berakhir kesudahannya kamu akan jatuh dalam azab yang pedih. Tonton ini boleh kau Kemudian kita dapat lihat ayat yang berikutnya bila Allah menyatakan am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu ma kanu bihi yushrikun ataupun kami mengingatkan kamu bahawa kami menurunkan kepada kamu keterangan keterangan ini, disebut sebagai sultan. Dan menariknya perkataan sultan ni di sudut bahasa Arab, ada yang mentazkirkannya, ada yang mentaknifkannya. Sultan, sultan ni merujuk kepada keterangan. Kenapa boleh taknif? Kenapa boleh tazkir? Ini mengikut pandangan di sudut bahasa Arab dipanggil mazhab Basri dengan mazhab Ufi Kalau kita belajar bahasa Arab, ini adalah merupakan dua mazhab yang berkaitan dengan bahasa. InsyaAllah kita akan berkenalan dengan hakikat ini perkara ini yang kuliah akan datang. Wallahu alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. alamin. Wa barakallahu fiikum. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته